Eh, kenapa saya tak TikTok tadi ya? Bodoh betul. Woi, mantap lah. Alright, jadi game kita kali ni saya akan menggunakan Chow. Harap-harap ada sinar eh. Uri, Puri. Aduh, patut. Kalau dia nak, takpelah kita bagi dia lah guys. Aku malas lah sebenarnya nak ada Esme ni. Nak ada lapu. Thank you Aisyah Nudin for the 49 star eh. We are here to make this world a better place. I'm wasting my lane, I guess. Kita tunggu belakang sekejap. Eh, kenapa saya tak TikTok tadi ya? Bodoh betul. Padahal aku boleh tendang flicker ke belakang guys.
Abai! Wrong way! Tak ada puri ni. Bottom tak pecah-pecah lah ni. Mantaplah. Terima kasihlah. Bapa mantap tu Gufran ni guys. Kita ni dulu. Thank you. Dia blocking damage untuk aku tu guys. Mana kita? Oh, kita mati lah. Canggih ni macam duk lane je guys. Dia tu guys, canggih ni duk lane je tu. Oi, tak nampak ke MM dia tu oi? Dah banyak buang masa doang.
Hai. Simena apa? Kita cuba ni. Eh, kau sampai dapat top ni. Okay, tu bang, semua mati. Oh, konten bah. Aduh guys. Pening-pening, budu kan main canggih pun susah ke? Sebab tak susah langsung tu. Ilah guys. Cau saya juga yang menarik kau memang debon. Tapi Chansey ni dia main boleh guys. Tapi tak ada orang yang cover dia kan. Kesian ke aku tengok dia guys. Saya like dulu ni. Canggih ni cuma bisa farm tu. Mantap lah. Thank you Anik for the 100 star. Jadi guys, saya dah nak